tuan dan perempuan yang dirahmati Allah. Hujan lah dia. Ha? Hujan lah? Tak. Dengar macam hujan mana? Oh, kipas hangin. Hujan. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Malam ini kita dah masuk malam yang ke-16. Malam yang ke-16. Malam ni kita mula baca qunut dalam solat witir. Uh, imam kita dia bersuara deras sikit mungkin sebahagian daripada orang yang teralit malam transisi ini kadang-kadang dia kira nak rokok dia kira nak pada Allah rokok tu pada Allahumma dina fi man hadis ha, tapi tak ada turun bawah naik balik ha, baik Tentuan uh, tuan-tuan dan perempuan selalu lepas tu sekitar berapa minit 5 minit juga Kenapa orang ni? Lima minit kok? Oh my God, Baik. Sekadar yang patut-patut lah. Malam ni malam Jumaat. Kita ada kerja lah. Itu Salah satu amalan yang disunatkan pada kita pada bulan Ramadan ialah membaca Al-Quran. Kenapa? apa? Mengambil sempena Quran itu diturunkan pada bulan Ramadan. Firman Allah Subhanahu Wa Taala: Syahrul Ramadan allazi di fihi al-Qur'an. Bulan Ramadan diturunkan padanya Al-Qur'an. Dalam hidup kita tuan-tuan, sebaik-baik bacaan adalah Al-Qur'an. Sahabat so nombor 36. Ha, so sahabat nombor 36. Ah, WhatsApp nombor 14. Facebook nombor 7. Ah, lebih kurang tu lah. Quran itu adalah bacaan yang pertama. Dan satu-satunya bacaan yang tak jemu-jemu dibaca. Diulang, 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 diulang. Sehingga kita berhenti dengan berhentinya nafas kita. Tidak ada orang baca satu benda lain benda Quran. Baca ulang, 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 ulang. Kalau Nobel cinta syuk tak mana pun. Lebih kuat baca enam kali. Lepas tu lempak lah. Beli lain. Tapi Quran ulang, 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 ulang. Sampai mati. Sebab apa? Sebab Quran itu adalah kalam Allah. Dia datang daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Dan Quran itu bacaan yang lengkap. Quran itu dalamnya ada segala galam. Tidak ada satu pun yang Allah ta'ala tinggalkan. Daripada menyebutnya. Daripada menyatakannya. Di dalam Al-Quran. Melainkan ada belakang. Dia mencakupi kehidupan kita di dunia dan di akhirat. Dia menyentuh tentang iman, Islam, kufur, munafik. Dia menyentuh tentang kehidupan. Dia menyentuh tentang urusan ibadat. Quran menceritakan tentang, tentang sejarah, akidah, syariat dan seumpamanya. Semua ada dalam Al-Quran. Maka Allah beritahu kita, ma farratna fil kitab min syait. Tidak kami sisihkan dalam Al-Quran satu benar pun melainkan ada ada belakang. Itu kandungan Quran. Ini baca Quran ni. Baca Quran ni tuan-tuan, dia jadi ibadat. Baca Quran dia jadi ibadat. Bila baca, dapat pahala. tu kita kena baca. Terutama dalam bulan Ramadan. Berapa pahala kita dapat? Pahala kita dapat berdasarkan huruf yang kita baca. Nabi kata apa? Man qara'a harfan min kitabillah. فله بِحَسَنَةٍ والحسنة بعشر أمثالها لا أقول ألف لام من حرف ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف Barang siapa yang baca satu huruf Quran. Ada ada orang baca huruf. Quran yang boleh baca huruf, Malin tak boleh. Ada kita baca Barang siapa yang membaca satu huruf daripada Al-Quran, maka dia dapat satu kebajikan. Dan satu kebajikan digandakan sepuluh. Terjemah cepat, dapat sepuluh pahala. Satu huruf Al-Quran kita baca, dapat sepuluh pahala. Nabi kata, aku tidak bermaksud alif lam mim itu satu huruf. Alif lam mim kita tak baca. Alif lam mim. Itu bukan satu huruf. Bahkan Nabi kata Alif itu satu huruf, Lam itu satu huruf, Mim itu satu huruf. Alif, Lam, Mim tiga huruf. Tiga tiga huruf tu kita baca dapat tiga puluh Ha, 30, 30. tiga puluh. Bismillahirrahmanirrahim. Alif, Lam, Mim. Sadaqan Allahul Azim. Mudah tak? Mudah tak? Tiga ha, puluh. Ah tiga puluh banyak. Hampir semua zalikal kita bukan bafi hudan lil muttaqin semua lagi sampai ujung Quran tu min al jinnati wal satu ujung Quran yang mula dengan alhamdulillah rabbil alamin huruf alif yang tu sampai hu huruf -huru ujung ni sin banyak mana apalah kita dapat tu saya kira bukan kerja kita satu kerja malaikat Allah tugaskan untuk mencatat pahala bila kita membaca Al Quran. Tapi kalau tuan-tuan nak kira boleh tak? Duduk saja saya kira. Sat alif lam kira Ahmad. Saya tak tahu lah apa nak be. Ha apa ni? Baik kita baca. Itu satu bacaan. Kemudian Al-Quran ini tuan-tuan Orang yang baca Quran ni Allah Taala bezakan dia dengan orang yang tak baca. Orang yang baca Quran Allah angkat tinggi Hai yang tak baca Quran, Allah tak bawah. Tentu nak duduk bawah kan duduk atas. Abang mai. Nak duduk bawah duduk atas. Duduk atas lah cik oi. Inna Allah yarfa'u bil Qur'ani aqwaman wa yada'u bihi akharin. Nabi kata. Sesungguhnya Allah Ta'ala angkat darjat orang yang baca Quran. Ha? Orang yang baca Quran dia angkat darjat yang tinggi. Dan meletakkan kedudukan yang rendah pada orang yang tak baca Al-Quran. Itu Nabi Hebat. Ya, Dan bila kita baca Quran, hati kita jadi tenang. Dia tak sabuk. Sebab itu kita kena rajin baca Quran. <tellan> Ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Ingatlah ketahuilah bahwa dengan zikrullah hati menjadi tenang. Ha. Kita baca Quran ni tenang tak serabut. Rajinlah baca lah. Habis-habis baca Quran <tuh> Sadaqallahul azim. Ni ada aja yang baca Quran. Semang kami ni. Ni baca lepas maghrib apa aja? Baca. Luang bulan Ramadan. Sadaqallahul azim. Itu tengok bini. Ah hang. Awak pak hang. Ada lagi bahasa tu lah ni. Ha? Ada ai. Mari cakap bini cakap tu. Dah. Saya Mok pak saya cakap tu lah. Ayah dia tak ada lah. Sejarah-sejarah lah. Dia panggil kat mak dia, mak hang. Mak dia panggil kat ayah dia, ayah hang. Mak hang, ayah hang. Saya try dengan bini saya, tak ada. Tak ada. Try dia, tak ada pergi. Kehidupan dah berubah. Ini cerita Allah. Habis baca Al Quran, tengok bini dia. Mak hang. Awak apa hang? Nak makan apa, -apa malam ni? Hati dia jadi tenang, dia cakap elok. Nak makan apa, -apa malam ni? Tak ada apa, apa nak makan, apa hang eh? Satu Takkan nak tidur Terus Nak kenal makan lah Makan apa? Pak Ang ada duit Dia tapi pergi makan kedai Dia cakap elok lah Pasal dia kerja yang baca Quran Tapi orang baca Quran ni Kehidupannya Semayang apa semua ada lah Tak ada orang baca Quran saja Semayang tu Satu tak tawal Kalau baca Quran saja Semayang lah saya ustaz Quran nak baca lah, tapi semayang tak lah. Hal ni tak tahuan ke? Aku nak bosan, tak tahuan. Sebab orang baca Quran ni, dia dekat dengan orang semayang. Jadi dia tenang. Kalau orang tak baca Quran, mayang nak apa-apa. Cakap ini dia pun, kadang-kadang lembut lah. Main ting kezak, kezak mu. Balik-balik. Nak makan apa? Maaf lah ni. Kiram tu Ha, Oh, awal je. Ya. Hak yang tanya orang tak baca Quran, hak jawab pun tak baca. Ha, kiram tu Orang mau orang kezak ah tu, dapat orang tenang kezak. Boleh. Ah? Orang baca Al Quran hidup dia, tenang. Tak sabuk. Sebab tu kita kena rajin yang baca Quran. orang lelaki-lelaki yang orang buat, dapat rajin baca, -Quran. Uh, laki -laki umpuan, rajin baca Quran. Cuba tonton tuan, -tuan Orang lelaki-lelaki dengan orang buat, dapat rajin baca Al Quran. Ha. Cuba teka. Ha. Huh. Ha, kan orang buat. Orang lelaki yang orang buat. Siapa orang ni Ha, nampak orang buat. Orang lelaki yang orang buat, nampak orang ni Ha, orang buat, nampak orang kata. Orang perempuan ni semua boleh kata pak. Kalau orang jendak. Tentang tak cakap. Ni mo'ang dan pak'ang ni. Mo'ang dan pak'ang. Siapa orang ni yang berjumpa? Mo'ang. Mo'ang dan pak'ang. Siapa orang ni yang berjumpa? Mo'ang. Dua kosong lah. Ha. Mu'ang dengan Pu'ang. Siapa kerja yang berkait semayang malam? Mu'ang. Tiga lah. Pu'ang tak ada apa-apa. Eh? Mu'ang dengan Pu'ang. Siapa kerja yang pergi dengan orang macam kita? Mu'ang. Pu'ang tak ada. Mu'ang dengan Pu'ang. Mu'ang dengan Pu'ang. Siapa kerja yang duduk juga anak? Mu'ang. Semua ni Mu'ang. Mu'ang dengan Pu'ang. Siapa kerja yang mengatak? Mu'ang. Semua Mu'ang. Pu'ang ni tak apa-apa. Mu'ang dengan Pu'ang. Siapa duduk kerja yang duduk kedai? Nasi kena? Ha Pu'ang. Ha, hatu, hatu enam <laughs> satu. Itu dia. Baik. Jadi kita baca Quran. Pahala banyak ni. Bila kita baca Quran, hati kita tenang. Maqam kita Allah Ta'ala angkat tinggi. Okey. Kemudian, orang yang rajin baca Quran ni, hati dia bersih. Hati dia bersih. Nabi kata dalam hadis, "Inna hadhihi al-qulub tasda'u kama yasda'u al-hadid." Qila, "Kaifa jila'uha ya Rasulullah?" Qala, "Tilawatu al-Qur'an wa dhikru al-maut." Nabi kata, "Sesungguhnya hati-hati ini berkarat sebagaimana berkaratnya besi." Sahabat tanya, Ya Rasulullah, macam mana nak bagi mengelip balik? Hati yang berkarat tu. Macam mana nak gilap balik, nak bagi mengelip balik? Nabi kata, Tilawatul Quran. Dengan rajin baca Quran. Dan mengingati mati. Apa maksud hati berkarat? Hati berkarat ni maksud dia, dalam hidup ini, dia, tak teringat benda yang baik. Hak dia teringat, hak teruk-teruk semua. Dia ya orang nak tiga nama ikut. Nak ngurat. Ha, habis orang tu lah. Makan rasuah. Kecoh orang. Buat nanya orang seorang. Ha, ni hati berkarat. Tak mahu semayang. Orang bang. Ha, orang bang ni masjid tu. Dia lalu tak berhenti. Ha, dia tak aku pergi masjid tak berhenti. Yang tu Memang dia tak berhenti. Tu dia lah jawab pasir kenal. Ha, jadi hati berkarat ni. Dia cenderung buat zalim. Makan harta yang haram. Jauh daripada majlis-majlis kebajikan. Sebab hati dia berkarat. Hati yang bersih. Hati yang bersih. Dia suka majlis ilmu. Dia suka mendirikan semayang. Kalau dia berumah tangga. Dia baik kepada isterinya. Orang perempuan dia sayang kepada suaminya. Kalau dia berpoligami dia. Apa nama berlaku adil kepada isteri-isterinya. Isteri pula kalau suami dia buat kami dia sangat berbaik-baik kepada madu-madunya. Agak-agak dah nak baik. Kata Abi ya. Ha, dia tak baca Al Quran, apa? Ha, tu dia. Hati bersih, insya-Allah. Ha, insya-Allah. Orang itu jadi baik. Hati berkarat, orang itu teruk. Dengan sebab itu kita kena rajin baca Al Quran. Tu. Quran ni tuan-tuan, kadang, kadang kita baca beda kita pahala kita nak ambil kat kita Quran ni kita baca pahala dapat kita ada masa kita baca Quran nak tolong orang hmm? ada masa kita baca Quran nak tolong orang macam mana nak tolong orang contohnya orang nak mati Nabi ajak kita kalau orang nak mati dia suruh baca apa suruh baca Qul ha. huwallahu Ha, dia suruh baca surah Yasin. Iqra'u mautakum yasin. Bacalah yasin pada orang yang nak mati. Dari kalangan kamu. Mana orang nak mati tu? Mesti dia sakit. Tak sakit, baca apa-apa. Sakit pula, sakit yang serius. Dekat penimpa tak payah. No, dia sakit dulu tu lah. Pergi baca yasin lah. Apa tujuan baca yasin? Nak mengingatkan dia akan hal akhirat. Sebab dalam surah Yasin tu, banyak kandungan ayatnya yang menyentuh tentang kehidupan di akhirat. Bahagia, sengsara, syurga, neraka. Ada disebut dalam surah Yasin. Kita baca Yasin. Lepas-lepas baca Yasin, mati. Senang. Memudahkan kematian. Kalau kajian lebih, tamah dengan surah Ar-Ra'du. Surah Ar-Ra'du untuk mempercepatkan kematian dia. Jadi kita baca Al quran untuk orang. Untuk orang. Di samping apa nama memudahkan orang untuk mati dan seumpamanya kita juga mendapat pahala. Takkan orang sakit kita nak tengok saja. Dan orang-orang sakit nak mati ni tanyalah dia, orang Islam Apa benda yang dia suka dengar? Hak lain kali bacaan al-Quran. Walaupun dia tu rokes. Dia ni kumpulan rok macam ni. Dia duduk gitu Jatuh mutu orang lah, nak mati. Orang baca Quranlah. lah. Ha, ni pakai seluar tak tahu nak apa. Lah. Meramu, rambut tak tahu nak cerita ah. Ha, kuku jemuan betul-betul tengok. -betul, tapi bila dia dah tu, tapi Pak Rahman baca azan noh. Dia duduk tu ah. Baca azan noh. Ha. Ha, baca azan. Padahal dia tu rok noh, rok. Azan. Ha, kita orang baca Yasin. Dia pun dengar ayat mata menitik. Pada masa tu dia tak mahu dah dengar lagu-lagu apa dia tak mahu dah. Walaupun dia ahli rock. Dia duduk tu. Kita man. Ha. Bos lagu tu. No. Oh, dia tak mahu. Ha, dia tak mahu. Dia tak mahu dah. Dia tak mahu dah. Ha, anak mampu ye. Ha. Itu makna kita baca Quran untuk orang nak mati. Baca Yasin. Kadang-kadang, nu amalan. Ada sengah orang dia tak boleh buat. Orang mati dah duduk dalam tanah. No. Kita pi di kubur salah satu amalan yang disunatkan pada kita ialah membaca Al-Quran. Sebaik-baik bacaan baca Quran sepenuhnya. Agak-agak kalau kita baca Quran apa habis aku apa nak balik. Satu Quran ni daripada Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sampai habis sama orang sebab alif lam mim sampai minal jinnati wan nas. Pizera kubang pukul 9 pagi. Agak-agak pukul berapa nak balik? 9 pagi esok. Kal sebaik-baiknya baca Quran sebelumnya. Tapi habis kau tak ada apa Quran tak buat apa. Habis habis tak yang paling mudah kita buat kita berjawa. Kita berjawa. Yasin. Yasin tak buat apa yang nak? Baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Itu baca qul Allah, baca doa sikit. Allahumma maghfir lahu warhamhu wa'fi wa wa'fu wa Itu balik. Ha, pentingnya Quran dalam hidup kita. Quran ni pula sebahagian daripada ayat Quran tu jadi penawar. Wa nunazzilu minal Quran ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Kami turunkan sebahagian daripada Quran tu jadi penawar dan rahmat kepada orang yang beriman. Sebab kita berubat dengan ayat-ayat Quran. Bagi tenang hati dan seumpamanya. Tapi janganlah kalau sakit jantung, pergi berubat. Ya, ikhtiar manusia. Dia jantung tu. Baca Quran. Sebab dalam Quran tu, dia cerita perubatan semua ada. Berubat. Kalau kita tak tahu tu benda, tanya orang yang, orang yang tahu. Ha, jadi kita, bacalah apa-apa yang patut. Macam contoh, ni saya abang lah. Ha, uh, alam nasyrah apa alam nasyrah? Ya? Ni ayat ni boleh terang hati. boleh terang hati. Orang ramai dah tanya. Ustaz Tolong muihat. Jadi sekarang orang suruh muihat kepala anak dia apa? Tak muihat kepala anak ni. ni. Segan mengaji. lain lepas selama orang main suruh anak ke dia. Tu muihat. Mana dia kepala? Dia main. Saya pun. Dia tak tu lah. Anda suruh muihat. <laughs> oh, takkan tak baca sikit? Ha, baca lah. Kita mula dengan baca Fatiha. Lepas tu baca Alam Nasrah. Cakap begitu elok? Mui. Ha, Mudah-mudahan Allah Ta'ala terangkan hati dia. Allah Ta'ala jernihkan hati dia. Haji mengaji. Buka pintu hati dia. Supaya dia tetangga sifat malai dan seumpamanya. Haji-haji yang buat begitu. Ha, baik. Tentuan dan perempuan yang dirahmati Allah SWT. <coughs> Ada empat jenis orang baca Al Quran dan orang tak baca Al Quran. Kita dengar ni dalam hadis Nabi. Nabi Abang. Ha, oh, dekat cukup lah. Masalul mu'minin ladhi yakra'ul Quran mislul utrujjah. Rihuha tayyibun wa ta'muha tayyibun. Wa masalul mu'minin ladhi la yakra'ul Quran kamathalit tamrah. لا ريح لها وطعمها حلو ومثل المنافق الذي يقرأ القرآن مثل الريحانة ريحها طيب وطعمها حر ومثل المنافق الذي لا يقرأ القرآن كمثل الحنظلة لا ريح لها وطعمها مر هذا القرآن القرآن Nabi banding dengan empat. Empat jenis. Namun satu, dalam hadis saya baca ni. Orang beriman baca Quran. Harap-harap kita lah orang beriman ni. Tak, beriman lah kita Islam. Beriman lah. Orang beriman baca Quran. Orang beriman setiap kali dia baca Quran. Nabi kata, dia ni macam buah yang bau. Buah ni kalau buah orang beri bau apa? Minyak unyi harum semerbak. Buah, bau apa? Ha? Mongok. Mongok bawa ceri. Kalau minyak ini harum semerbak. Kalau uh, buah berubah. Ha? Ha? Semerbak tak? Lepas minyak ini. Uh, bau, uh, bau yang menarik ya, uh. menarik, bau yang menarik ada buah. Orang beriman yang rajin baca Al Quran, Nabi kata, dia ni macam buah yang bau amat menarik. Bau dia tertarik tu. Dan rasanya sedap. Rasanya sedap. Buah apa tak Buah derian. Zaman Nabi mana ada buah derian? <guluh> Kita ambil lah buah derian bagi mula faham. Ha? Ambil buah derian. Jadi orang yang baca Quran ni, orang beriman. Cara dia beriman di Islam. Dia macam buah derian. Bau dia harum wangi dan rasanya sedap. Jadi orang uh, buah durian ni tak nampak buah duk tahu lah. tapi bau dia kita hidu. Lah. Kita hidu. Oh wangi. Macam mau saya beli durian. Belum ni. Tapi yang nak di sini. Dia tak nak di asrama. Itu adik dia anak bongsu dia duk dengan saya lah. Balik mana dia lena kereta. Saya tinggal je ni yang. Tinggal je Lepas tu beli terian. Dia tak sedap, tak jaga. Saya biar dia lena. Lepas tu beli terian pun dalam apa, pungkuk kereta. Tahu pungkuk kereta. <laughs> Ini <laughs> <laughs> ceramah setiap pasal orang tua hmm. lah. Orang, orang lal panggil bonek kan. Dia panggil pungkuk. Pungkuk kereta. Tu yang jadi yang macam custom Ha, uh, di apa polis sepadan anu suruh so, buka muka kita tu dia tak muka lepas pergi beli beras siam ni ukit hitam lepas tu polis tahan tu so, keluar lo. polis kata buka muka polis kata buka buka muka dua orang reba dengan kawan reba kata takkan nak kena buka muka kena buka Kena buka. Ish, takkan nak, buka buka. Dia kena. Ish. Malu. Malu apa? Bolehlah. Buka. Buka tu buka kita. Poli dia tak nak kata. Buka kita setiap hari dia suruh so, buka. Kita semua nak buka. Dia buka buka. Lepas tu Ish dia kata kacau. Dua orang. Lepas tu dia kata kat kawan dia sebelah. Hang buka. Dia suruh so, kawan dia buka. Eh, betul-betul aku. Dia kata buka hang elok sikit lah. <laughs> Eh, saya kata aku tak mau hang reba polis suruh hang kan suruh aku. Lepas tu dia kata tak boleh. Tak buka tadi. Tak boleh nak buka. Dia pun buka tadi pinggang tunjuk terus. Eh. Polis kita bukan buka hang. Hantu buka apa? Buka kita. tu lebih kurang. <tuk> orang dulu dulu. tu dah. Orang lah cakap uh, kemahit. Sampai orang tua tak faham. Ha? Belik cakap tu tuan Tuan buat. Ui. Cantik gila. Tuan datang. Nanti apa tu?

Bunya apa menarik rasanya mesti sedap. Rasanya mesti sedap. Jadi koyok Adrian makan mesti sedap. Dengan syarat tak ada ulat. Ha, Adrian tu elok. Macam itulah orang yang rajin baca Al Quran. Orang yang rajin baca Al Quran, seumpama buah yang bau wangi, rasanya sedap. Mana dia hebat orang yang baca Al Quran. Orang beriman. Yang kedua Nabi kata orang beriman juga. Tapi tak baca Quran. Semayang, semayang, puza, puza. Quran orang baca, dia tak baca. Orang tu yang kemayang. Orang tak baca Quran, dia apa-apa baca lah. Nanti orang bila nak baca, tak pelan-pelan lah, bagi baca lu. Sampai sudah tak baca. Jadi orang beriman tak baca Quran. Tapi dia beriman. Dia tak baca Quran. Dia ni Nabi kata macam buah tamar. Tahu tak buah tamar? Buah korma. Buah korma, bulan Ramadan, famous lah. Ha? Orang buat buka Tahu ni saya ada satu pantun. Buah korma. Dengar ni pantun ni. sungguh cantik Siti Norma. Isteri muda Haji Ayub. Buka puasa makanlah korma. Korma jenama Yusuf Tayyub. Ah, ha, korma. Baik. Buah korma Ni ilmu dua ni. Orang beriman tak percaya Quran, dia macam buah kurma. Buah kurma tuan-tuan, tak ada bau. Jadi kalau kita buah dalam almari, buah dalam muka kita, orang buah, kita duduk dalam kereta duduk tengah lelah, kita mungkin tak tahu kalau dalam muka kita ada buah kurma. Tak ada, tak ada bau. Tapi kalau suar kat kita, makan, dia kata rasanya manis. Dia tak kata sedap, rasanya manis. Baik juga lah, Orang uh, beriman ni, walaupun dia tak baca quran Dia macam buah kurma. Yang ketiga Nabi kata, orang munafik Orang munafik ni, jenis belakon-belakon sendiri orang. Ya. Jenis tunjuk-tunjuk kepada -tunjuk orang. Ya. Orang munafik baca quran macam buah kemangi. Baunya harum, rasanya baik. Baunya harum, rasanya baik. Baunya. Asal-asal haram se-da'wah. Ha, ini orang munafik. Kalau dia baca Al-Quran. Nombor empat Nabi kata, Orang munafik yang tidak membaca Al-Quran. Macam buah peria. Tahu tak peria? Ini peria teman kelisa, Bukan peria Indonesia. Peria Indonesia belum kahwin lagi. Itu peria. <laughs> ha, ini peria kelisa. Orang munafik, Yang tak baca Al-Quran. Macam buah peria. Tak ada bau, rasanya baik. Jadi tuan-tuan Nabi buat pandangan ni, kita ni, duk dalam surah malam ni, dan duk ada apa? Beriman baca Al Quran, deriyat. Beriman tak baca Al Quran, ha, apa dah? Kurma. Munafik baca Al Quran, kemangi. Munafik tak baca Al Quran, payah. Nak nak mana? Ha? Amin satu lah. Hak nombor tiga ni, kadang-kadang ada dalam kehidupan kita. Jenis munafik ni buat tunjuk ke orang. Baca Quran sedap tak tengok. Depan orang. Tak ada orang tak baca. Balik rumah Pak Mentua Baca sampai Pak Mentua lah. Ish. Menentu kita ni. Abang bini tu. Lah ramai-ramai ni kemaih Baca Quran. Oh sedap tu. No. lain tak boleh harap. Hak lain tak boleh harap. Sekok tak baca Quran. Bini dia Macam Pak Mentua lah. Tak baca Quran. Menentu ni kemaih Baca Quran. Nantu dengar Pak Mentua duk puji. Tapi dengar je ju je. Ha. Dia tarik lagu lagi sedap. Masa kau menepi. Dia balik-balik rumah dia. Balik-balik rumah dia taman kelisah. Eh, taman kelisah pula. Eh? Ha, taman kelisah dah kata lah. Mana boleh tarik balik. Balik-balik. Haram tak baca. Bini dia kata abang tak baca Quran lah. Kan? Ha, belum sampai masanya dan belum belum kena tempatnya belum kena, sampai masanya belum kena tempatnya. Tanya, bila masanya dan di mana tempatnya? Masanya balik kampung, tempatnya rumah Pak Mentua. <tell> Jadi dia baca nak bagi orang dengar Orang tak dengar, dia tak baca. Ha, ini bangsa Abu Nabi. Jadi buah kemangin. Bau tak ada. Ha, bau harum semerbak, tapi rasa baik nak membuih. Rasanya baik, baik nak membuih. Jadi tuan-tuan dan perempuan yang dirahmati Allah, mainlah kita jadi kan kita ni orang yang rajin baca Quran. So, semoga kita jadi buah utrujah. Dia bukan buah terian tapi nak abang tak boleh gambar buah tu. Kita ambil buah terian lah senang. Yang harumnya tak sangat-sangat. Rasanya sangat sedap sekali. Dan akhirnya tuan-tuan dan perempuan. Ingatlah bila kita mati. Bila kita mati. Quran jadi peneman kita dalam kubur. Kalau kita rajin baca Quran. Quran akan teman kita di dalam kubur. Dalam kubur ni agak agak ada hiburan. Ada hiburan tak? Tak ada. Sunyi tak tengok. Sunyi tak? Tak tengok. Sebab tu rumah yang tak pernah baca Quran, Nabi kata macam kubur. La taj'alu buyutakum مقابر Jangan kamu jadikan rumah kamu sunyi macam kubur. Lepas tu nak buat Zayyinu buyutakum bitilawatil Qur'an. Hiasilah rumah kamu dengan baca Qur'an. Baca ni maksud baca semua. Live, live. Bukan pasang kezet. Bukan muka siri. Kita kena baca nari. Qur'an tu. Untuk menjadikan rumah kita bukan kubur. Ha, jadi, dalam kubuk, tak Qur'an akan menjadi peneman kita. Di hari akhirat, Qur'an akan memberi syafaat kepada orang yang membacanya. Sebab Nabi kata, Iqra'ul Qur'an fa'innahu ya'ti yawmal qiyamati syafi'an li ashabih. Bacalah Quran kerana sungguhnya hari, akhir, hari akhirat nanti Quran akan dapat datang memberi syafaat kepada orang-orang yang membacanya. Apa maksud Quran beri syafaat dari akhirat? Maksud dia Quran recommend kita masuk dalam syurga. Ha, nak try masuk syurga bacalah Al-Quran. Jadi, tuan-tuan dan perempuan yang dirahmati Allah, uh, tazkirah takkan nak lama-lama. -lama. Nama pun tazkirah. Yang lama, ceramah. Sebab tu, lepas beza, lepas tak tulis, ceramah. Kalau ceramah, lepas tak main, tawabat tak main. Tapi tazkirah boleh gagal. Ha, jadi, tuan-tuan, cukup lah sebab malam ni malam Jumaat. Ha, dan balik lagi, sebelum tidur, baca quran Setiap malam bulan Ramadhan ni, sebelum tidur, jadikan amalan baca quran Takkan nak tidur awal. Bulan Ramadan kena kurang tidur sikit. Macam mana nak kurang tidur? Tidur lambat, makin awal. Maka kuranglah tidur kita. Jadi sebelum kita tidur, baca Quran. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberkati kita pada bulan Ramadan. Dan semoga pahala yang kita dapat mencurah-curah. Kerana apa? Belum tentu Ramadan tahun akan datang. Kita dapat menemuinya lagi. Sebagaimana saudara-saudara kita sebagian mereka tahun depan ada bersama-sama dengan kita dalam surau ni lah. Dalam persekitaran kita. Tetapi tahun ini mereka sudah tiada lagi. Kembali ke rahmatullah. Boleh jadi tahun depan, kawan-kawan main aduk semayang dalam surau ni. Mereka tengok kita sudah tiada lagi. akan kita? Salah seorang daripada kita. Ha, siapa kita? Tidak tahu. Tetapi kita. Faham? Ada orang tak mau mati, Pak Mai? Eh? Semua akan mati. منامنا انا منفع ان شاء الله كالتاج المبالغين اقول قولي هذا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته